my presentation. We want to cerita apa? Sorry. I can speak Malay, but my Malay is at kampung. I've got a grow in balik pulau. So, satu kupang, dua kupang, tiga kupang. Anybody knows that? No? Okay, so we're going to campur in English and Malay. Okay? So we're going to start with a story first, just to get things going. Is it up there? No. The PowerPoint or PDF? Whatever. It's not me, it's the computer. Is there? So I can just click. It's not moving. Hello? I think it's not a mic issue, I think the screen issue. I need some, so this. I think you can use this mic, then you can okay. see the... I can't see. Okay, you help me move. So we're going to start a story first. I was thinking how to warm up the session and so on, since I'm a first speaker, am I right? So I thought of a story which, when I read a couple of years back, which stuck in my mind. So it's a story about many years ago, around the area of Spain, Portugal, and so on. There was a rock called the Rock of Gibraltar, okay? And for many people, can we move to the next slide? Yeah. So for many people those days, they thought this is the end of the world, nothing else beyond that. So in fact, there was a Spanish word saying nec plus ultra, there's nothing further beyond. So they were all happy, they say, okay, this is all they know and no big deal. You know what I mean? No need to explore and discover the new world and so on. Until many years later, this guy, Christopher Columbus, discovered the new world, America and so on, right? So from nothing further beyond, they changed their motto, their logo to further beyond, okay? So from nec plus ultra, they cancel a nec, become plus ultra. So that if you see that, it's called plus ultra. So what it means is that actually there's a world beyond out there than what you think you're comfortable with, right? And that has been a motto and a slogan for many explorers around the world and so on. And in fact, if you see this coat of arms, right? Anybody can kind of guess. It became a very famous symbol many years later. Anybody can guess what symbol that became? The two lines with like a S thing inside. No? Next slide. Became a dollar sign. Yeah. Okay? Yeah. So it became a dollar sign. So what it means is actually there's a lot of opportunities, peluang, when we are able to see the world beyond our the local thing. Okay? Batasan harian. Right? It's not moving. Did that one? Okay. So in my presentation is untuk berjaya di dalam dunia hari ini, Anda perlu tiga perkara. Okay, three things in mind. Okay. The first thing is you need to be in an environment, especially in the academia environment and so on, where you should feel physically safe, but intellectually unsafe. That means you must be able to accept and respond to ideas which you feel uncomfortable with, but you can understand and comprehend. Okay, so physically you must be in an environment which is safe, because that's very important, right? But mentally you should be in an environment where you feel unsafe. So you cannot be in an area where you only comfortable or selesa dengan pendapat
and so on. Okay, but the problem right now is because of social media and so on, a lot of people are more comfortable with their own environment. So if you see the algorithm, TikTok is my client, for example, and they always tell me their algorithm is the best because they know exactly what you want to see and do and so on. So they actually amplify what you believe and know already, and which is not really a good thing because you don't get the new ideas and so on. Okay. The other thing is you need to know what's happening globally, right? Global trends and so on, because you cannot be only knowing what's happening around your world and so on. So let's look at a couple of global trends which is going on right now. The first thing is, oh, this is missing. So there is more manufacturing output right now, GDP. So when the government says we're bringing FDI 300 billion or 500 billion, whatever, but the number of jobs created is getting lesser and lesser. Okay? So more manufacturing output, but less people required to work. So that is why in many countries like China, India, and so on, even in Malaysia, unemployment or underemployment rate among the youth is very high. Okay? So that's one important thing. But that is a trend which is happening already. Now, the next wave is untuk pekerjaan pejabat also, office workers like me, you, and so on. Because of AI and so on, there will be more output but less people. My company, Ipsos, right now, they want to grow the business 10-20%, whatever, but with the same number of headcount. So each time I ask headcount, more pekerja or whatever, they said, have you used AI to see whether you can do away with hiring people by using AI? So this is a global trend which we need to recognize that you need to be scalable and adaptable to the world. Now, many people say AI will take my job away. Artificial intelligence will take my job away. It's not true. Those who know how to use AI will take away job from people who do not know how to use AI. Okay? Now is the imbalance or inequality. Ketidaksamarataan semakin meningkat di seluruh dunia, globally. Okay, I'm not going to talk about Malaysia, but globally there's a bit of ketidaksamarataan. Okay, and also more importantly is the things yang paling penting di dalam kehidupan sendiri, bukan mobile phone, bukan TikTok or whatever, but hospital care, good food, good education. Right, it's getting more expensive relatively to your income. Okay, things which are very important to you. You know, you understand, I sent to my daughter, I know I'm an old guy, but I have a 3-year-old daughter. The tuition fees are getting very expensive. You know, so that is why to have 2 or 3 kids is getting more expensive. It's easier to buy a mobile phone nowadays, isn't it? So things are important, mahal. So that is why not harian, I mean not surprising, that 3 to 5 people mengatakan sistem ekonomi sekarang tidak efektif atau tidak adil globally. Okay? In fact, in 2000 last year, the most famous singer is not Taylor Swift in America, it's this guy, which I don't think so. Anybody kenal dia? Tak kenal. Okay, you see if his chart is even higher than Taylor Swift. And he was singing a song of frustration, ketidakpuasan tentang sistem ekonomi. Okay? So globally, pandangan anti-establishment is semakin dominasi socio-economic and so on, right? So sentiment populist didorong oleh perasaan bahawa keadaan semakin merosot, even in countries where economic GDP is going higher. Like in America, economically GDP is very good, but the frustration among people is very high. That is why the chances of Donald Trump being the next president of the US is very high. Okay?
Kebanyakan percaya bahawa jurang utama di dalam masyarakat adalah kumpulan elit dan rakyat biasa, bukan antara kaum. So this is a trend which we are seeing. That is why kalau you tengok tentang Donald Trump, they say only yang orang putih choose Donald Trump. Not true. Even Hispanics, African Americans are choosing Donald Trump. So it's no longer about races, getting the elite and orang biasa. So what people is doing is people are trying to see mencari pemimpin yang boleh memberikan mereka rasa selamat dan terkawal. Right? So there's a saying in English, strong but wrong, against weak but right. So a lot of elections and so on, people are choosing leaders who give them a certain sense of security. Even like, for example, if we see Donald Trump, a lot of what he says is wrong, but he seems strong compared to Joe Biden, which is maybe right, but a bit weak. Okay, so that's why if you see in India, there's an election this year, the Prime Minister is Modi. A lot of things he does probably not wrong, not right, but he seems to be strong. So he gives a certain sense of, oh, selamat, rasa selamat dengan dia. Okay? So lebih 60% bersetuju bahawa sebuah negara memerlukan pemimpin yang tegas untuk mengambil alih negara daripada kedudukan kaya yang berkuasa. So even in Malaysia, there's about 76%. They want a strong leader to balance the system. Now, the next thing is population. As you know, negara Malaysia sedang menjadi negara tua. Right. So perubahan populasi akan menjadi salah satu isu ekonomik dan politik yang akan the most important issue in the coming years. Right. So even for a country yang memaju sekarang dalam Malaysia, developing emerging country and so on, a lot of countries are beginning to spend more untuk menjaga usia yang senior citizens daripada membelanja untuk melabur untuk masa depan, like education, hospital and so on. So Singapore has just raised the retirement age. So our retirement age here is 60, right? In Singapore is 64, because they know that this is becoming unsustainable, right? So hutang dan subsidi kebanyakan negara menjadi semakin tidak mampan, tetapi ahli politik enggan membuat keputusan yang sukar. Yeah, I think we are seeing that also in our neighboring countries. Now, so I say subsidy is like drugs. Okay, not okay. So dalam dos yang kecil, right, it can be a stimulant. Pada dalam dos yang besar and a long period, you become ketagih. So become a drug addict, become ketagih, you rasa tak productive, then daya saing and so on. Okay, so stimulus or subsidy, you must think of that thing. The other thing is, since we're talking about social, perlindungan sosial and subsidy tak sama. Okay, subsidy and perlindungan sosial is not the same. A lot of people, bila saya berceramah di kawasan and so on, they say, oh, perjalanan sosial and subsidy is the same. It's not the same. Okay, perlindungan sosial memastikan bahawa setiap orang mempunyai peluang yang sama untuk mencapai potensi mereka. Okay. Perlindungan sosial telah terbukti menjana hasil ekonomi yang lebih baik untuk negara daripada subsidi. Okay? Walau baik pun masih banyak negara pantas. So they always increase subsidy, but to increase social spending, they're becoming a bit more careful on that. So this is something which I think we need to talk about later on, maybe do the Q&A session. Since we're in the academia and so on, you can see a lot of kaum lelaki dropping out from going to tertiary education.
Okay, semakin berkurangan globally, and also even in Malaysia also it's getting lesser and lesser. So there are more women now in colleges and so on. So I'm sure you must be happy there are more women right now in your colleges and so on. But you know, it's not a very good trend. You need to have a balance, right? So why is that important? Because a lot of my friends, their sons and so on, after they graduate or after Form 5, they become gig worker, platform gig worker. But if you go college, yeah, your pendapatan seumur hidup lebih tinggi daripada you don't go college. You can, okay, so as you become a Grab worker, whatever, you earn 4,000-5,000, and that's that. It doesn't go beyond that. But if you go to college and so on, you will your chances of you earning more income gradually over the years is important. So if all the boys are not going to college and all the girls are going to college, it's very hard for girls to find a suitable partner, isn't it? Because women, perempuan, they marry up. When they say you marry up, either intellectually, financially, or emotionally. Human nature is such, isn't it? Women wants to marry someone they feel challenged, intellectually, financially, or emotionally. Betul ke? Betul tak betul? Betul. Okay, I look like a professor of psychology now. That's me, not Ipsos. That one I cakap, bukan Ipsos. Don't go and tell my boss. Okay, perlindungan sosial yang terbaik adalah menerusi pendidikan dan pekerjaan yang baik. Okay, everybody agree? Agree? It's simple, right? So finally, the last point is that in a world which is changing right now, which is changing and every day is a new story and so on, don't be afraid to color outside the box. Malaysia, education, I study in Malaysia, by the way, is always make sure that you do the right things and so on, which is a good thing. But in terms of mentally also, don't be afraid to think outside the box, because that's the only way for us to be competitive in the new world. Okay, new ideas, new thinking, and so on. So that's my last slide. With that, terima kasih. Majlis mengucapkan terima kasih kepada yang berusaha Encik Kiranjit Singh. Meneruskan acara kemuncak, forum bertajuk Memperkasa Jaringan Perlindungan Sosial, Mendepani Cabaran Masa Depan yang akan dikupas dengan lebih lanjut. Majlis dengan segala hormat menjemput Dr. Rafidah Abdullah selaku moderator forum bersama barisan ahli panel Encik Kiranjit Singh dan Dr. Nungsari Ahmad Radi ke gelanggang forum. Dipersilakan. Majlis menyerahkan acara selanjutnya kepada moderator forum. Assalamualaikum, selamat petang semua. Okay. Yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Hanafiah Haruna Rashid, kawan lama, Pro Night Chancellor Campus KL. Yang berbahagia Profesor Dr. Muhammad Makmur Bakri, Dekan Fakulti Farmasi, dan juga dua ahli panel forum saya di sebelah yang akan saya kenalkan selepas ini. Ketua-ketua jabatan, pegawai-pegawai kanan UKM serta hadirin dan hadirat sekalian. Okey,
yang berbahagia, Puan Nurul Izzah meminta maaf kerana pada saat-saat akhir beliau tidak dapat datang kerana satu yang tak dapat dielakkan. Semalam kita ada berbincang dia online, berkobar-kobar dia nak datang. Mungkin dia sedih jugalah mungkin. Dia mungkin kirimkan salam kepada semua. Jadi dah bersedia kita dengar cerita tentang perlindungan sosial ya. So jadi banyak segmen kita petani, saya nak bahagi kepada 3 lah ya. Satu, introduction, sedikit introduction. Second, kita akan cerita pasal perlindungan sosial, dan hujung mungkin kita sebut sedikit pasal health dengan wanita ya. Okey, sebelum itu saya nak perkenalkan panelis kita. Saya Dr. Nong Sari ni saya banyak tengok di YouTube ya. Ahli ekonomi tersohor ya. Betul ada ya. Dan mungkin kalau kita bagi mic dia tak boleh berhenti bercakap, betul tak tahulah. Beliau pemegang amanah Yayasan Rahimah Yusof, sebuah yayasan kebajikan swasta. Beliau dilantik sebagai pengerusi lembaga pemegang amanah Institut Penyelidikan Khazanah Research Institute dan menganggotoi lembaga pengarah Bank Negara Malaysia serta ahli jawatankuasa penasihat kepada Menteri Keuangan bersama YB Puan Nurul Izzah ya. Okey, selamat ke pentas. I think Encik Kiranjit kita dah dengar. Love your slides. So, I think we were admiring. And dia Encik Kiran for short merupakan Ketua Wilayah Regional Head bagi Ipsos Strategi Asia Pasifik. Banyak pengalaman 30 tahun pengalaman perundangan industri merentas berbagai sektor, mengetuai pelbagai projek meliputi kemasukan dan pertumbuhan pasaran, penilaian dasar, penanda aras dan macam-macam lagi. So he is the right person to be with us. I was told kita boleh campur-campur rojak petang ni, boleh ya? Okey, alhamdulillah. Jadi untuk round yang pertama ataupun first question, I think elok saya hand kepada Dr. Nong untuk ceritakan tentang keadaan fiskal dan ekonomi negara kita sekarang ni. Macam mana tu agaknya? Silakan Dr. Nong. Terima kasih Puan Pengerusi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kena bagi salam kat tuan rumah, Abang Atuk, Prof, tuan-tuan dan perempuan. Saya ada slide sikit supaya nak spend masa lebih pada soal jawab, tapi sebab topi yang saya pakai hari ni, topi ini apa ni, Kementerian Kewangan ni, saya nak cepat-cepat just go through this slides. Okay, terima kasih. Actually, 3 benda je nak cerita sikit pasal Puan Pengerusi minta cakap pasal fiskal, kedudukan fiskal. Just cepat saja. Dan kedua, untuk mentafsir semula dan membina semula perlindungan jaringan pembangunan sosial kita. Dan ketiga, bagaimanakah kedua benda ini menyumbang kepada pembangunan ataupun hasrat pembangunan ekonomi madani yang kita telah kemukakan. Yang pertama ni pasal fiskal ni lah. Pasal fiskal ni, yang ni kira nak bagi orang hilang, tapi dah makan dah tak apalah, kalau sebelum makan boleh hilang selera lah. Pasal nak cerita pasal hutang, lepas tu nak cerita pasal belanja, lepas tu nak cerita pasal cari duit hasil. Ni kira kerajaan je lah, bukan individu. Tapi kita semua bayar cukai, jadi kita kena tahu jugalah. Kita start cerita hutang lah dulu. Kita ni semua buku belanjawan 2024. Jadi kita punya hutang ni kalau nak bahagi 32 juta banyak kan. Kita punya hutang secara langsung ada dalam 1.1 trilion, maknanya 1,145 bilion, yang bersamaan dengan hampir 62% pada keseluruhan ekonomi negara. Lepas tu kerajaan juga ada hutang dalam bentuk beri jaminan, dan kita cerita kat sini tak ada benda yang rahsia kat sini pun. Ni hutang ni macam yang nombor 1 tu hutang sebab dalam belanjawan. Nombor 2 tu hutang komitmen jaminan tu ialah yang kerajaan bagi jaminan kepada syarikat, dan syarikat tu pergi pinjam duit, lepas tu kerajaan kena bayar duit tu. Macam buat MRT lah, buat LRT, pasarana. Kerajaan tak buat, tak masuk dalam belanjawan, tapi dia bagi
jaminan daripada MRT Corp pergi pinjam. Lepas tu duit tak cukup, bukan duit tak cukup lah, memang tak cukup pun. Lepas tu kerajaan kena bayar. Tu hutang. Hutang ni kira PM duk cakap banyak kali kan, kita pun malas dengan cerita hutang ni, banyak sangat hutang. Tapi nak abang lah hutang banyak ni lah. Ini kita tengok daripada mana datang hasil. Yang ni saya nak main elak. Hasil ni ada hasil cukai dengan hasil yang bukan cukai. Hasil cukai, dia cukai langsung tu yang CITA tu actually corporate cukai korporat, cukai syarikat. Dan yang nombor 2 tu cukai individu yang kita dah bayang ni, start pada bulan ni dah kena isi dah, e-filing. Betul. Yang nombor 3 tu PITA ni is petroleum, cukai yang dibayar, yang dikenakan kepada petroleum. And then itu cukai langsung. Cukai tak langsung ni SST ni, GST dulu, GST, SST. And then cukai excise, custom, cukai duty import dan duty export. Nah, kalau kita tengok, kita nak tengok jumlah dia lah secara orang kata apa, relatif. Banyaknya hasil cukai berbanding pada jumlah hasil ialah 243 bilion tu, nak kecil boleh ya. Jumlah 307 bilion daripada cukai 243 bilion, tapi banyak cukai itu adalah cukai daripada cukai syarikat yang paling banyak sekali. Lepas tu cukai tak langsung cuma cukai SST dululah. Dan yang kena perhati tang sini ialah cukai yang bukan hasil. Cukai bukan hasil ni selain daripada lesen dan permit yang 14.6 bilion tu, 39 bilion tu is pendapatan pelaburan. Yang dikatakan pelaburan tu kira orang Penang, sebab ahli panel pun orang balik pulau, saya pun bayar lepas. Yang ni pendapatan pelaburan ni is kerajaan orang kata pelekoh Petronas lah. Yang ni Petronas, ni sumbangan Petronas 39 bilion daripada 63 bilion. Hasil cukai, hasil bukan cukai adalah daripada Petronas. Petronas dia cerita minyak dia makin lama makin nak habis, dan kita tak boleh terus hidup dengan duk minta duit kat Petronas. Sebab yang 39 bilion tu Petronas, yang PITA tu 21 bilion tu pun Petronas jugalah kan. Satu Petronas bayar dalam bentuk cukai, satu lagi dia bayar kat kerajaan dalam bentuk dividen. Kerajaan jadi pemegang saham dia. So kita punya jumlah hasil adalah 307 bilion. Dan saja nak supaya tahu tadi belanja kat mana. Ini belanja kat mana? Belanja bayar gaji 95 bilion. Bayar pencen 32 bilion. Bayar hutang 49 bilion. Yang lain tu semua pemberian kepada kerajaan negeri, federal bagi dekat kerajaan-kerajaan negeri. Lepas tu yang perkhidmatan dan bekalan itulah yang UKM, SUKM, kementerian duk berebut nak beli supplies, bukan nak buat pembangunan, nak beli barang, nak beli kerusi, nak beli apa semua tu. Yang tu seluruh negara, seluruh kerajaan persekutuan. Yang banyak tu je, 38 bilion. And then subsidi dan bantuan sosial 52 bilion daripada jumlah keseluruhan tu. Tu yang lain tu kecil-kecil je lah. Pemberian kepada badan berkanun ialah pemberian kepada statutory bodies. Dan saya nak supaya kita semua perhati benda ni, angka tu saja nak tengok je lah. Yang nombor 3 kat atas tu, emolumen, bayaran persaraan dan bayar khidmat hutang, yang merupakan 60% daripada 300 bilion tu adalah jumlah yang kerajaan tak ada pilihan, kan? Dia kena bayar gaji, dia kena bayar pencen, dia kena bayar hutang. Yang tu tak ada orang kata discretion, dia kena bayar yang tu. Nah, jadi bila kita cakap tentang memperbaiki jaringan sosial, kita kena tengok tang lain je lah. Tapi tang tu tak boleh kacau dah. Gaji kena bayar, pencen kena bayar, hutang kena bayar. Jadi yang ada kelonggaran kepada kerajaan ialah yang lain daripada itulah. Lain daripada 95, 32 dan 49 tu. Jadi
tapi kalau kita tengok secara perbandingan tuan-tuan, utang kena bayang utang yang tadi 1.5 trilion tu, kena bayang interest je, sukuk payments je is 49 bilion. Kalau tengok balik slide tadi, slide hasil, keseluruhan cukai pendapatan yang kita bayar ialah 42 bilion. Jadi semua income tax, individual income tax yang kita bayar tak cukup pun nak bayar nak bayar interest untuk hutang. Jadi tak tenat ni, sebab tu saya duduk jawatan kuasa penasihat Menteri Kewangan ni ke, pening kepala tengok angka ni semua. Jadi macam mana tu? Kutip cukai individu 42 bilion, nak kena bayar interest hutang 49 bilion. Kan? Jadi kita ada masalah besar kerana kita kena melakukan perubahan dan juga pengukuhan jaringan sosial dan sebagainya dengan kita menguruskan benda ni sekali. Jadi sebab itulah kita tengok tadi perbelanjaan mengurus. Perbelanjaan mengurus ni, kalau kita tengok satu lagi nak tengok, perbelanjaan mengurus ni bajet dia 303 bilion. Kalau tuan-tuan tengok balik hasil 307 bilion. Hasil ngam-ngam bayang perbelanjaan mengurus. Operation. Jadi perbelanjaan pembangunan banyak ni je lah, tinggal 90. Perbelanjaan pembangunan, ni orang kesihatan memang kena tengok. Tengok perbelanjaan pembangunan ada dua kategori, satu kategori ekonomi, satu kategori sosial. Dalam kesihatan ni dia bawah sosial lah. Jadi kalau ingat tadi, hasil 300 bilion lebih sikit, perbelanjaan pengurusan 300 bilion lebih sikit. Jadi hak ni semua ni 90 bilion ni semua kena pinjam. So tiap-tiap tahun kita pinjam lebih kurang banyak ni sebab kita nak buat pembangunan. Kalau kita tak pinjam duit hasil berdasarkan hasil, jadi tak boleh buatlah pembangunan. Nak buat blok tambahan, nak buat sekolah tambahan, buat jalan tambahan, boleh buat supply sajalah, bro. So kita belanja untuk kesihatan banyak tu je lah. dari segi kemudahan baru dalam perkhidmatan kesihatan, banyak tu je lah ada kan, 6.1 bilion tu. Ini termasuk bukan bangunan, masuk dengan equipment sekali kan. Masuk dengan equipment, I don't know about maintenance masuk kat mana, tapi equipment masuk dalam ni lah. Jadi jadi yang ni kita punya masalah. Masalah ni masalah besar. Jadi kalau kita nak tambah perbelanjaan ni, kita kena tambah hutang lah. Tapi kalau kita tambah hutang, masalah dia bayaran khidmat hutang tu naik. Jadi dia yang bahayanya ya, kalau kerajaan yang duk alik pergi hutang, jadi pasaran modal tu sepatutnya bagi hutang pinjaman kepada syarikat sebenarnya untuk melabur. Tapi kalau government yang duk pergi pinjam, haul sikit kan. Jadi kita kena uruskan. Jadi sekarang ni kita kena melakukan pembaikan. Ada dua benda. Dan satu, kita kena belanja dengan cara yang lebih berhemah. Nombor dua, kita kena urus hutang kita. Dia macam orang jugalah. Orang kalau tak bolehlah kadar berhutang naik lebih cepat daripada kadar pendapatan. Itu alamat nak tenggelam lah. Kalau kadar hutang naik lebih cepat daripada kadar pendapatan, hutang naik 10%, gaji naik 5%, tu kira tenggelam lah. Jadi kita kena, jadi sebab tu ruang di sini adalah ruang untuk tengok kepada perkhidmatan dan bekalan dan juga kepada subsidi dan bantuan, bagaimana untuk menguruskan dana itu dengan cara yang lebih baik. Okey, saya tak mahu banyak-banyak nak tanya soalan. Tu masalah hutang, kedudukan fiskal. Jadi
PM pun duk cerita, sekarang PM dah ada MK2, dia pun duk cerita. Jadi kita kena macam mana nak perbetul benda tu, dan realitinya ialah seperti itu. Sebab tu kalau ekonomi tak bertumbuh, hasil tak naik. So ekonomi kena bertumbuh baru hasil naik. Kalau tidak orang punya gaji tak naik, syarikat punya untung tak ada, dia tak bayar cukai. Jadi yang keduanya, kita kena lihat semula. Sebab ada kekangan tadi, kita kena lihat semula, mentafsir balik apakah cara kita nak tolong orang. Jadi yang tadi you cakap subsidi bukan sama dengan jaringan sosial. Yang kita jadi mahal sampai 56 bilion ni sebab bila kita subsidize minyak di pump, jadi semua orang dapat. Tapi dulu sebab kita nak suruh orang pakai kereta kot, kita nak jual kereta kan, lepas tu kita bagi murah lah. 1 liter RON 95 kerajaan subsidize RM1.40. Kalau nak tengok harga RON 95 yang betul is harga RON 97 lah. Harga RON 97 tu is harga yang betul, harga yang tak disubsidikan. Harga RON 95 is harga yang kerajaan subsidize. Perbezaan antara dua tu ialah subsidi setiap liter. Kereta di Malaysia ni, kereta dengan motor lah, setiap tahun ni dah jadi macam gila sikit. 1 juta. Tiap-tiap tahun 1 juta kereta baru. Itu tak masuk daripada buat pelari diesel. Diesel naik 4% je kereta diesel dengan lori dengan apa semua ni. Tapi subsidi diesel naik beratus persen. Pasal apa? Pasal beza harga diesel di Malaysia dengan di Siam sampai RM1.40. Jadi lah ni satu industri, tuan-tuan dan perempuan semua ni kira salah kerja. Patutnya kita semua seludup diesel pergi Siam, kita boleh buat duit banyak. Betul. Buat duit seludup tu, dan kita semua kena tanggung sebab depa tu buat duit, sebab depa pergi jual kat Siam lagi murah. So kita kena ubah daripada bagi kat semua orang kepada bagi kat orang yang memerlukan. Dan kita kena ada satu perkiraan lain di antara apa yang kerajaan kena bagi perkhidmatan, apa yang kerajaan kena bagi duit je lah. Bagi duit. Taklah semua, dulu kita semua kerajaan nak kena buat. Sekarang kita kena tengok yang mana yang kerajaan kena buat macam kesihatan banding dengan yang mana yang kata tak, kerajaan tak payah buat, nah bagi duit je. Dan kita kena tengok tadi soal ontor, tapi kita kena tengok soal budak-budak. Dia salah satu daripada yang saya cakap dengan PM, kata this is not working because 20% daripada kanak-kanak di Malaysia ni rencat. Dia underweight. 20%. 1 daripada 5 kanak-kanak adalah underweight. There's something wrong. We cannot allow benda tu berterusan. Sebab lagi, ni saya bukan prof, dia medical ni orang kat sini. Kalau masa umur beranak sampai umur 4-5 tahun kalau tak betul, macam mana dia nak jadi sihat? Jadi inilah, kalau kita tengok ini apa, kalau kita sustainable development goal ini ada 17 matlamat pembahagian keseluruhan belanjawan kepada 17 matlamat SDG ni, pecahan dia macam inilah. Tapi kita tengok, kita kena tengok balik, walaupun ada setengah angka ni adalah okey, tapi kita kena tengok balik, adakah kita mendapat pulangan yang sebaik mungkin daripada perbelanjaan angka ni. Misalnya macam pasal hari ni hari wanita ni, pasal saya lagi pun saya nak highlight yang tu je lah. Macam ketaksamaan gender kan, kita belanja banyak tu je. Tapi dia kata okey, kat Malaysia ni kita tak macam setengah negara, budak-budak perempuan semua pergi sekolah. Ada setengah negara mak bapak dia budak perempuan tak hantar pergi sekolah. Tapi kita kita masalah terbalik lah. Kita ada masalah lelaki sebenarnya. Sampai ke universiti semua ramai budak perempuan daripada wanita daripada ni. Jadi kita tengah tengok balik, walaupun agihan ini ada untuk mencapai sebagai satu petanda aras matlamat ni semua, kita kena tengok balik adakah perbelanjaan ini mencapai matlamat dia. Dan satu daripada benda yang kita tengok ialah kita tengok di Malaysia ni, kita tengok orang
si DOS, Department of Statistics, guna istilah pasaran buruh. Pasaran buruh kita dah 16 juta. Tapi dalam 16 juta tu, pasal dia kira semua orang daripada umur 16 sampai umur 64, 65. Jadi ada 16 juta. Tapi daripada 16 juta tu 70% yang duduk ada dalam pasaran buruh. Yang lagi dalam 30% tak ada. Kita faham yang tak ada tu banyakkan duduk mengaji lah. Yang umur antara 16 sampai 25 tu depa duduk mengaji. Tapi yang kita sati ni yang balance tu lah. Yang balance tu ialah 41.7% yang di luar daripada pasaran buruh tu, yang bukan duduk mengaji. Pasal apa dia duduk di luar pasaran buruh? Ataupun dia tak dikira sebagai mereka yang kerja. Jadi ini menunjukkan bahawa ada sebahagian besar 40% daripada 7 juta tu adalah orang yang di luar daripada dia bukan student, di luar, dan dia termasuk suri rumah actually. Dia termasuk suri rumah sebab angka depa tak kira. Kalau kita jadi suri rumah, jadi mak, tak masuk dalam statistik. So itu satu masalah. Masalah yang satu lagi yang saya nak, jadi satu, orang yang kerja dan orang yang tak ada kerja dan orang yang di luar daripada pasaran buruh. Misalnya masa COVID dulu, masa MCO dulu, kita duk tengok setengah bantuan tu dia tak sampai pada orang yang ditujukan sebab dia duduk dalam yang 40% daripada 7 juta tu. Sebab dia tak ada apa. Kalau kita kata macam banjir Disember 2021, dia kata Maya, siapa government boleh tolong. Betul, tapi nak surat ni kata. Satu lagi dia kata surat apa, semua boleh kena yang banjir pi dah. Jadi minta surat lagi. Itu tapi orang yang bukan dalam pasaran buruh secara resmi, secara formal, dia tak akan ada ni semua. Jadi masalah ni sekarang kalau kita nak sampaikan bantuan pun, kita kena mampu untuk cari yang 2.8 juta orang, 40% daripada 7 juta tu, dan kita kena tengok yang tak kerja, dan kita kena tengok yang kerja. Yang kerja pun ada masalah lain. Yang kerja pun ada masalah gaji tak cukup gaji tak cukup tinggi. Kita punya pendapatan penengah median isi rumah cuma dalam tak sampai 7,000. Itu yang 50%. Maknanya 50% rendah pada tu, 50% tinggi pada tu. Jadi bagi cepat sikit. Sekejap. Yang ni saja nak bagi orang. Dan satu lagi dalam statistik ni ialah kadar penyertaan, nanti kita sebut, kadar penyertaan wanita dalam pasaran buruh itu rendah. Bukan sahaja rendah, tapi makin usia dia naik, makin turun. Dan ni saja nak tunjuk, Datuk, saja nak tunjuk Kementerian Pendidikan dapat banyak tu. Kementerian Pendidikan Tinggi dapat banyak tu. Tapi Datuk dapat from pendidikan tinggi lah kot. Kan? Tapi Kementerian Pendidikan ada pelajar dalam 5,5 juta. 5 juta, 5.5 million lah. Kementerian Pendidikan Tinggi, IPTA, jumlah pelajar dalam 600,000 gitulah. 500,000, 600,000. Tapi kalau you kira on per capita basis, kita belanja banyak lah dekat IPT, kat KPT. Sebab KPM ada pelajar 5,5 juta. KPT ada pelajar dalam 600,000 ya. Jadi yang ni pun dia perlu tengok lah. Bad news for you, dia perlu tengok, duk teropong tengok KPT. Tapi Datuk cerita tadi macam HUKM ni, dia bukan hospital mengajar aja, dia hospital daerah dalam daerah ni kan. Jadi kalau nak tolong menjerit for you, I can say that lah. But this is the sad part on the kesihatan side lah. Because kesihatan is banyak ni je. Kalau kita tengok yang tadi tu, kita bahagi per capita lah cara bodoh, bahagi bilangan pelajar Kementerian Pelajaran, bilangan pelajar sekolah rendah, sekolah menengah, and then pendidikan tinggi
politeknik, universiti semua. Kita ada nombor. Tapi kalau kita tengok Kementerian Kesihatan ni actually satu Malaysia lah kot kan. Satu Malaysia. Banyak tu je lah. So tak cukup. Dan ikut piawaian mana kita tengok pun Kementerian Kesihatan memang dapat tak cukup lah. Okey. So last kali nak perbeh ni ada 4-5 perkara yang ditekankan dalam kerangka ekonomi madani ni. Saya cuma nak fokus pada satu je. Satu ialah masalah pendapatan, gaji. Kita nak naikkan sumbangan gaji kepada pendapatan. Sekarang ni sumbangan penyertaan wanita dalam pasaran buruh. Masalah ringgit ni, orang semua duk cerita pasal ringgit kan. Jadi saya pun nak cerita pasal ringgit sikit lah. Kan? Ringgit ni, kalau kita tak ekspor, siapa nak ringgit? Orang nak ringgit masa kita ekspor je. Bila kita ekspor, dia nak beli barang tu, dia beli ringgit. Ataupun orang pelancong mai, dia masuk, dia beli ringgit. Kan? Lepas tu adalah geng-geng yang dia buat duit pasaran modal tu, duit keluar masuk tu. Jadi kalau orang beli aset dalam Malaysia, kalau beli barang kita, dia beli ringgit. Kalau kita, ekspor kita sejak 20 tahun duk menurun ya. Dan dia mencerminkan permintaan asas kepada ringgit, sebab tu nilai ringgit jatuh. Adalah faktor-faktor lain yang mempengaruhi pergerakan jangka pendek, tapi asasnya ialah dagangan kita. Jadi sebab tu kita kata yang ketiga ialah meningkatkan daya saing dan juga ekspor firma tempatan kita. Dan yang keempat dah cerita dah tadi. Jadi sebab hari wanita ni pasal, saya nak cerita last kali yang nombor 2 je lah. Tapi sebab yang pasal wanita je lah. Lepas saya tengok ramai wanita pada lelaki pun. Jadi saya nak jadi macam hero wanita ni lah. Jadi sebab saya baca satu artikel dalam The Economist 2 minggu lepas. Satu, di Malaysia ni 70% lebih daripada orang lelaki yang ada dalam pasaran buruh masuk dalam pasaran buruh. Tetapi peratusan wanita yang ada dalam pasaran buruh dan masuk dalam pasaran buruh yang sama ada menganggur atau ada kerja cuma dalam 50%. Naik sikit lah, tapi 50%. Tapi aku tanya Prof, student wanita 60% dah kot. 60%. Kalau kat sekolah, daripada jajah 1 sampai tingkatan 5, hampir keseluruhan pelajar perempuan yang sepatutnya ada di sekolah, ada di sekolah. Tapi penyertaan wanita dalam pasaran buruh di Malaysia ni rendah. Saya pun tak faham. Macam seolah-olah mak pak di Malaysia ni, mak ayah di Malaysia ni bagi anak perempuan dia pergi sekolah, pergi universiti, tapi tak pergi kerja. Yang tu saya tak faham. Saya duduk bertengkar dengan isteri saya, dia adalah explanation dia, tapi seolah-olah macam tu lah. Yang ni nak tunjuk akhir dengan ni. Ini ada baru ni lah, Economist ada buat satu study, satu liputan tentang study yang telah dibuat oleh ada penyelidik ni. Jadi dia buat macam ni supaya kita semua faham. Dia nak tengok peratusan ibu yang penyertaan dia kerja tak kerja. Kalau dia turun tu maknanya dia hilang pekerjaan. Kalau dia naik tu dia dapat pekerjaan. Yang garisan yang mendata tu ialah dia bekerja, bawah pada tu dia hilang peratusan yang hilang kerja. Selepas lahirnya anak yang pertama. Ni sebelum ada anak, betul ada anak, betul apa jadi selepas tu. Maknanya sebelum ada anak kerja. Yang ada 3 rantau ni kerja. Lepas ada anak, tang mana dunia pun dia jatuh. Ibu akan berhenti kerja. Tapi macam South America, dia berhenti kerja ramai. Afrika, dia berhenti kat kerja tapi tak ramai. Lepas tu bila anak tu makin ni besar, dia masuk balik. Di Asia, dia masuk balik. Dia naik atas. Di Afrika, dia lebih kurang tentu, tapi ke atas, di South America, dia duduk kat bawah. Saja nak tunjuk macam ni lah. Kita bagi semua orang kena faham. Jadi, apa jadi apabila seorang ibu yang bekerja ada anak dia yang pertama, sebelum dan selepas.
Dia kita tengoklah di negara lain. Sebab kita tengok jauh-jauh apa, tengok yang dekat dengan kita je lah. Kalau di Indonesia, dia jatuh. Lepas dapat anak, mula ibu yang bekerja tu dia keluar. Lepas tu, dia naik balik sikit. Dia naik balik sikit, tapi dia dalam atas pada 40% jatuh lah. Vietnam, very strange. Lepas beranak, turun saat, lepas tu masuk kerja balik. Lepas tu dia tak turun dah. Thailand dengan Vietnam ada persamaan style. Maknanya ibu yang bekerja dia akan berhenti saat, lepas tu dia masuk balik cepat-cepat. Dan yang berhenti saat tu pun tak ramai. Kita nak end with the last slide, nak tunjuk Malaysia lah. Lepas ni kita discuss ni. Ni Malaysia. Malaysia this is masalah yang tadi tu. Di Malaysia ini dari segi ibu yang ada anak. Dia jatuh, lepas tu bukan dia mendata, dia tak naik dah. Dia jatuh lagi. Dia jatuh terus lagi. Ini dari segi ibu. Kalau kita lihat dari segi penyertaan wanita dalam pasaran buruh, kita yang ni kan, yang ni dalam 50% tu, itu pada ketika dia masuk dalam pasaran buruh. Bila dia ada kajian sebenarnya, bila dia 7-8 tahun lepas tu, dia akan turun. Tapi dia akan turun banyak lagi masa anak dia start sekolah. Dia akan turun. Lepas tu dia turun lagi macam ni. Dia tak naik lah. Jadi dia tak di Malaysia memang ini dari segi selepas melahirkan anak. Tapi kalau dari segi keseluruhan pun di Malaysia, di kebanyakan negara sepatutnya bukan paksi yang macam ni. Apabila wanita tu semakin berumur, dia akan masuk balik dalam dunia pekerjaan. Tapi di Malaysia dia tak masuk balik. Dia keluar, dia tak akan masuk balik. Dan ni kira nak cari markah Hari Wanita itu. Jadi so kita kena buat sesuatu. Dan pasal kanak-kanak tadi, pasal subsidi tadi, yang kerajaan kena buat lah. Tapi kerajaan kena cari duit, tak mana nak kena buat lah. Yang tu saja nak abang, yang tu je lah. Jadi saya punya slide jadi fiskal, jaringan ni sosial, tapi dari segi yang madani ni ada empat matlamat tadi. Boleh bincang, tapi saya cuma bincang dua. Satu kedudukan keuangan kerajaan, satu dari segi penyertaan wanita dalam pasaran buruh. Jadi sekian, sorry minta maaf panjang sikit. Tak apa. Dah tahu dah Dr. Noh boleh bercakap banyak. Saya pun tiba-tiba keluar Lorak Utara. Saya orang KL actually. Sedap. Lorak Utara. Dua orang Penang kat sini. Penang kan? You Penang so. You balik pulau. Okey. Saya rasa lah yang 40% tu mungkin bila anak dah besar, mungkin kawan wanita boleh confirm kat sini. Ni perasaan lah. Bila kita tengok pesakit kat ward biasa penjaga, bila anak makin besar, ibu bapa pun makin tua. Jadi mungkin dia menjaga ibu bapa. I don't know. That's my hunch, my guess and everything else. And you know, kalau suruh saya bersara sekarang pun saya nak bersara sekarang. Saya tak nak yang 65 tu. Betul tak? Betul tak? Yeah. Right. Thank you for that. I think that's a very comprehensive, very important for us to start off before kita actually cerita pasal lebih detail tentang jaringan perlindungan sosial. I nak pick up point tadi pasal gaji yang tak tinggi tu. Since kita kat universiti, you all, most of us, you see graduan universiti baru dan sebagainya. Jadi saya nak tahu daripada Dr. Kiran tentang implikasi situasi negara kita dengan golongan muda ni. Sebab I think yesterday Khazanah Research Institute melaporkan about 48.6% graduan overqualified dengan pekerjaan mereka tahun 2021. And I think 65.6% graduan starting pay dia kurang dari 2,000. So macam mana situasi ni? Maybe Dr. Kiran can have a Okay. thank you. So sebelum saya start, so penyertaan wanita dalam perasaan buruh lesser lelaki.
but that does not mean girls or women are lazy. So just be careful. So because they got other obligations, family, parents, a lot of things to do, right? But the good thing is what we are seeing is now, because of social media work, gig, and so on, they're doing a lot of part-time business, selling koi, selling whatever, and so on. So that is, I think, probably the government can do something to support those kind of activities. So it's because of that. So for example, the other thing is in Singapore, the labor force participation rate among women is higher than Malaysia. Right, Malaysia and Singapore actually same DNA only, right? I'm half Singaporean, by the way. My mom's from Singapore, okay? She is 85 years old and she's still working. Okay? So proud to her, Hari Wanita. Now, why Singapore women, you know, even though the Malays, Chinese and Indians, same DNA in Malaysia, the labor force participation rate among women is higher in Singapore, is because they can go to the office and come back within a reasonable hour because of the transportation system and so on. From KL, if you are working in staying in Serdang, nak pergi ke Putrajaya, 2-3 hours habis. You know, you come back penat, isn't it? So that is the, I think that is the factors we have to look at. You know what I mean? Now, why Vietnam is higher? Tengok that is because one of the things is negara yang mempunyai peperangan, like Vietnam got perang, right, in the 1960s and so on. Rwanda, they got a war and so on. Women, for whatever reason, they step up and take an equal position than men. So in countries where they have a peperangan and so on, because the lelaki got problem, got war, so they come up and do that thing. Okay, now about gaji. Okay, now so when you look into gaji, right? So you have to look into two types of gaji. Okay, gaji yang untuk semi skill lah. That means macam TVET, apprentice and so on. The gaji tak naik. So I know the government want to focus on TVET, right? You masuk TVET minimum 2 years, kan? Minimum 2 years untuk college TVET, kan? Minimum, right? Minimum, right? Or if you want to go as slightly specialist TVET, 3 tahun dalam college, right? You keluar gaji berapa? 1.5, 1.6, 1.7, maximum 2,000, right? Maximum 2,000, isn't it? You do Grab, Food Panda, 3-4 ribu already, isn't it? So we did a survey, Ipsos did a survey. A lot of people yang kerja Food Panda, Grab and so on, right? They start off part-time. They start off part-time. 1 month, 2 months, you know what I mean? Then you get gaji, right? Then you get girlfriend, then you kahwin. Once you kahwin already, you cannot go back to TVET and kerja 1.7 atau 1.78 kan? You need more money, right? So you get stuck. So you become like a macam drunk lah. You know, you get stuck. Okay? So the why is our gaji low has to do that is not because of supply, or it's not that because we are not smart. I study in kampung. Okay? I study in kampung, I'm a budak kampung and so on, as a Malaysian, but I was able to go to Los Angeles and work in the aerospace industry. Okay, same education system. My father kerja dekat hospital BM, hospital Balik Pelau. It's because there's not two things. There's not enough good jobs in Malaysia. There's not enough good jobs in Malaysia. And there is uncontrolled supply of unskilled labor. Many years ago, I had a discussion with a minister, menteri lah. Dia kata, dia cakap dengan industri kata, our workers are lazy, malas, compared to foreigners. I said, don't tell me that, because if you go to Johor, right,
Kalau pergi Johor, right? People bangun pukul 4, pukul 5, ambil bas kilang, pergi Singapura, datang balik pukul 10 malam. Right? Susah tau. Bangun 4, pergi 5 pagi, ambil bas kilang, pergi balik pukul 10 malam. It's not because they're lazy. It's because the demand and the salary tak puas lah. Isn't it? So it's nothing to do with malas. Okay, that's number one. So that's one thing we need to understand. So that is for the semi-skilled. There's not enough demand. As long as we have uncontrolled foreign labor, then you will have that problem. Okay, now that's number one. But if you're a graduate and so on, okay, again the demand of the industries which we are attracting in the past, I'm not talking about the future, does not do justice for the salary. You know what I mean? In Singapore, I have an office in Singapore also. I'm taking care of Singapore office, right? The minimum salary the government put is very high. So I think it's nothing to do with education system, nothing to do with the supply issue. Has to do with the peluang pekerjaan dan kos sara hidup. That is the thing. So that's my short answer or long answer. Yeah, thank you. Let's go into the jaringan perlindungan sosial sendiri ya. Okay, kita pergi ke segmen seterusnya. Macam mana kita nak memperkasa jaringan perlindungan sosial mendepani cabaran masa hadapan. Mungkin Dr. Nong boleh, tadi kita dah nampak situasi fiskal agak menggerunkan juga negara ni. Tapi I'm glad I'm not in your shoes in any way, shape or form. And maybe boleh jelaskan lebih lanjut tentang kepentingan perlindungan sosial yang disebutkan tadi tu dan keselamatan sosial yang terangkum dalam ESG ataupun Environmental and Social Governance and SDG atau Matlamat Pembangunan Lestari dari sudut ekonomi. Dr. Nong. Kira saya ini kira duit ya. So okay. Itulah. So jadi kalau kita tengok yang tadi tu, kalau kita buat subsidi pukal kan, macam tadi kita buat tentang minyak diesel dengan RON 95. So kita belanja dalam, actually budget tu pada saya kurang. It should be another, kalau betul-betul nak buat macam sekarang, it should be about 70 bilion. So satu cara untuk memperbaiki social safety net ialah untuk tengok belanja sekarang dan belanja dengan lebih baik. So, tapi orang bising lah, doktor. Orang bising. Kita kira lebih kurang, kalau kita sasarkan subsidi diesel, tak apalah, orang nak pergi lori, orang nelayan nak pergi ke laut, nak yang subsidi tak apa. Yang tu tak ada masalah. Dan mana kita sasarkan kepada dia dan kita kurangkan subsidi, maknanya harga akan naik. Tapi kita bagi cash daripada duit yang kita ni, macam I will say lah, you know, I drive a BMW, so saya pun tak guna punya orang juga lah. Saya pergi kat stesen minyak, saya buh yang kuning lah, sebab so every liter I bubuh, government bayar RM1 ramai ke orang macam tu, I don't know. So buat apalah kerajaan nak belanja untuk orang macam tu. So actually kalau buang yang tu dan ambil duit subsidi daripada, sebab sebahagian besar subsidi yang dapat manfaat subsidi minyak ni ialah orang yang duduk atas stage ni kot. Jadi ambil yang tu dan bagi balik cash kepada orang kata depa duk discuss masalah padu sistem ni masalah satu hal lah, tapi nak kira siapa nak bagi. Saya punya pandangan bab tu ialah bagi je lah. Kalau kita nak ada ralat yang sifar pada B40, kita nak tak mau ada ralat dari segi memberi pada orang yang tak patut. Jadi kita kata kita bagilah pada orang yang
yang tak patut pun, dan orang yang terkecuali tapi patut akan jadi zero lah. So dia kata dia nak bagi semua kat B40, you bagi kat B60, that means your error dekat B40 is zero. Bagi je lah kan. Kalau buat macam tu pun maknanya kita mengekalkan kuasa beli orang dengan membagi cash, tapi kita ambil dengan tanpa pendapatan baru, tanpa hasil baru, tanpa cukai baru. Jadi kita boleh buat macam itu. Dan kita boleh tengok dalam masa yang sama ialah dua elemen lain selain daripada kos akan meningkat sebab minyak tu, ialah kita kena tolong do something on kanak-kanak dengan orang tua. We have to start to give directly kepada isi rumah untuk kanak-kanak dengan orang tua. Sebab masalah kanak-kanak dengan orang tua ni, dia EPF tak ada, gaji tak ada, sokso tak ada, pencen tak ada, apa tak ada. So I think we have to do something about orang tua. Kita kena bagi macam per diem cash. Dengan kanak-kanak kita kena make sure masalah rencat tadi tu tak ada. Jadi tiga benda tu. Tapi kalau nak buat tiga benda tu, kena ambil duit daripada perbelanjaan sekarang. Dan itu dari segi nak buat yang tu dengan memperbaiki kecekapan kita belanja. Tapi kalau kita nak buat lebih, dan kita kena tengok hasil tadilah. Hasil bukan saja untuk mengurangkan pinjaman supaya kos untuk membiayai pinjaman kurang, tapi hasil juga ialah untuk membuat benda yang barulah. Dan hasil ni pasal, jadi kita boleh cakap terus terang duduk kat kampus ni, atau seronok sikit duduk kat kampus boleh cakap terus terang. Ini hasil ni sebab GST punya pasal, dia punya busuk GST tu, sebab dia bersangkut paut dengan politik, dengan 1MDB, pelotak apa semua. Jadi actually dari segi cukai, saya sebagai seorang ahli ekonomi, ialah sistem kaedah pencukaian yang baik berbanding kepada SST ni. Sebab SST ni dia ada pertindihan. Dan GST ni satu, dia ada sistem rebate untuk dia cukai hanya pada nilai tambah je, dan dia ada sistem rebate. Tapi yang paling baik saya ialah dia memutihkan ekonomi. Kat Malaysia ni 20% ekonomi kita ni, kita tak boleh, saya tak apa putih, tak nak cakap putih elok, hitam tak elok, tak boleh juga. Dia ada sebahagian dalam 20% of our economy, dia ekonomi hitam, ekonomi yang tak formal. Dia perbuat duit tapi dia tak banyak cukai, tak banyak apa. Tapi sistem GST ni akan memutihkan semua benda ni, dan dia akan buka semua orang punya kad. Jadi kita lembaga hasil pun boleh tahu, custom pun boleh tahu, semua orang boleh tahu. Tapi masalah menaikkan hasil ni adalah juga perlu, kerana kita tadi hasil Petronas tu, hasil yang datang daripada Petronas tu, dia takkan boleh kekal lama macam tu. Sebab Petronas pun dia memerlukan, kalau dia buat untung, dia memerlukan duit berbilion-bilion nak pergi cari minyak baru. Lah ni pula minyak pun tak ada. Lepas tu dia nak korek minyak lagi daripada telaga yang ada yang lama, dia kena belanja duit lagi. Kadang-kadang korek tak dapat apa. Satu. Nombor dua, lah ni orang elektrik apa semua ni, EV semua ni, dunia pasca carbon ni. Jadi demand for minyak dan era carbon ni pun akan tak ada. Jadi kita kena bersedia sekarang untuk berdepan dengan masa depan yang hasil kita tak boleh bergantung kepada hidrokarbon. Jadi kita kena cari kegiatan ekonomi yang baru. Tapi kita ni, ini cerita kita pasal semua orang nak jadi popular kan, daripada dulu lagi. Semua orang nak jadi popular. Tak apa. Jadi kita bayar cukai tak banyak lah. Kita punya hasil kerajaan sebagai peratusan ekonomi, dia semakin turun, makin lama makin turun. Sekarang ni hasil sebagai peratusan ekonomi cuma dalam 12%. Di serantau ni tak ada orang macam tu, semua orang tinggi pada tu. Tapi kat Malaysia ni sebab kita semua popular,
Saya dulu ahli politik kan, tapi semua nak kata tak apa bagi. Jadi dalam pada tak apa tu, somebody kena bayang tu. Jadi yang bayang tu istilahnya hutang lah, kan. Jadi hutang lah jadi naik. Jadi last kali kita kena kontrol hutang tu untuk kos bagi rendah supaya kita boleh buat ni. Jadi perlindungan sosial bagi saya yang penting macam peruntukan kepada Kementerian Kesihatan. Actually tak cukup. Setuju tu. Dari segi peruntukan pada Kementerian Kesihatan tak cukup. Dari you ukur kat mana pun actually tak cukup. Tapi nak ambil duit kat mana? Kan? Tapi bila tadi Dr. Habibie dah kata buat belanjawan kena siapa jerit kuat dapat, kan? Jadi actually tak boleh lah macam tu, kan? Dia tak boleh lah based on siapa jerit kuat atau siapa kabel kuat dapat peruntukan lebih. Jadi kita kena ada metrik yang lebih telus tentang program yang mana yang tak laku dah, tak jalan dah, tutup bang. And then masuk program baru yang mana ni program, bukan saya nak kata lah, orang miskin ramai, program pembasiman kemiskinan punya banyak. Jadi saya tanya, hampa dah buat program pembasiman kemiskinan ni dah 50 tahun, yang orang miskin duk ada lagi ni apa cerita? Tiap-tiap tahun memang minta duit lagi. Sebab tu dia buat program pembasiman kemiskinan. Jadi kadang-kadang you tak boleh lah berselindung bawah di belakang kata ni kami tolong orang miskin ni minta duit. Yang kata hang duk buat benda ni dah 50 tahun, orang miskin duk punya tu. Okey, jadi kita kena serius lah benda-benda macam itu. Jadi kalau kita nak tolong macam wanita tadi, saya serius actually bab ni. Sebab saya kata kat Izzah, dia tak main belakang ni. Somebody must pick up this agenda of sekurang-kurangnya bagaimana untuk memperkasakan ibu yang bekerja. It's very important. Sama ada childcare, sama ada tax punya, cukai punya treatment, kita kena buat. Sebab dari segi ekonomi kerajaan berbelanja berbilion-bilion untuk sekolah. Jadi budak perempuan semua pergi sekolah. Lepas tu pergi universiti. Pergi hutang lagi kat PTPTN. Lepas tu tak kerja. Saya cakap ni sebab I am a father of 2 girls, so that's why I speak like this. So actually, I think realitinya kita nak buat apa pun kena ada duit. So satu, kita kena belanja duit yang hasil yang ada sekarang dengan cara lebih baik. Nombor 2, kita kena seriously fikir macam mana nak tingkatkan hasil. Tinggal lagi sekarang ni orang semua tak percaya kat kerajaan, kan. Lalu ni semua orang tak percaya kat politik lah. Dia kata mengarut lah dia ni. I think masalah dia masalah credibility lah, kan. I think orang sanggup kata okey lah bayar cukai ni, tapi hang pun janganlah gagal duit tu, kan. Duit tu bagi balik kat orang ni. I think it's an issue of we are going through satu peralihan di mana I think in the West you kata it's all about anger, class. Di kat Malaysia ni is still not class lah. It's still very much race and religion, kan. And then bila orang pergi bubuh dalam tu macam-macam lagi ramuan, jadi pot tu lagi menidih, lagi susah nak buat decision. Sebab you buat kat mana pun ada orang hentam you katakan. Jadi tapi kita kena rasional lah, kita kena fikir. Saya punya my last bit is actually betul. Saya rasa galat sebab saya bukanlah tua sangat, saya baru 64 tahun. So I'm older than you. But so my frustration is when I was 25 years old, the Malaysia that I faced was a much better Malaysia, kan? And from 25 to 65 to 64, I benefited a lot from this country, kan. At this age, saya rasa a 25-year-old hari ni berdepan dengan masa depan yang kurang pada masa saya umur 25 tahun. Jadi yang tu saya rasa pasal apa jadi macam tu, kan. Jadi
So we have to do something lah. So we doing all these things to satu, kalau tak ada kepercayaan, keyakinan, tak ada harapan, tak ada bahawa masa depan lebih baik pada esok, lebih baik pada hari ini, dan aku boleh jadi lebih baik pada aku hari ini, then kita ada masalah. So that's why we need to, the politics needs to change in order for the economics to sort out itself. So I think what to do with money, 1001 ideas what to do with money. Who needs help? We know who needs help. It's just that where to get the money and how to decide on that. Ya, thank you. Kita sentuh Mr. Kiran pasal petrol tadi. Dah banyak kali kita sebut petrol. Macam mana agaknya kita tahu subsidi petrol tu akan dimulakan, menyasar all this akan dikurangkan dan sebagainya. Jadi macam mana your pandangan? Macam mana kita nak make sure orang-orang yang kat atas ni tak guna subsidi petrol tu? How do we make sure that mekanisme penyasaran subsidi petrol tu didapat manfaat golongan yang betul, yang berpendapatan rendah dan mana tahu kot mungkin dia beli banyak lepas tu dia pergi jual pula dekat how do we stop that? Betul tak? Dah ada fikiran tadi nak pergi mana tadi? Negara mana tadi? Siam pula so how do we make sure this doesn't happen? Okay. A very good question. Soalan yang sangat bagus. I pun thinking beberapa bulan. Okay, first of all, number one, kita kena redefine who is orang kaya. Kalau dia ada 2 kereta, ada Astro, ada kaya? No, right? So we have to redefine who is orang kaya, and that is very, very difficult. Okay, so that is why I think PADU multi-dimensional index trying to look into a household composition to see who is kaya, right? Orang yang makan you say that a lot of people kanak-kanak tak berapa healthy kan. Dia boleh jadi gemuk tapi tak healthy sebab dia makan dekat mana? 7-Eleven, mynews.com, right? Not? Dia makan apa? Sausage yang low quality sausage semua. Right, dia boleh gemuk, bukan dia kaya tapi dia tak berapa kaya. So number one, you have to redefine who is kaya. Number one. Number two, kalau you guna government assistance, subsidy or whatever, tahu nak tak nak, you will give to some rich people some kind of subsidy. You have to, because it's what you doctor mentioned. Exclusion error and inclusion error. Okay, so any government program is called a leaky bucket. Okay, dalam dulu sebelum you nak taman, you siram your bunga-bunga, you bukan guna pipe tau, you tak dalam tin, lepas tu you siram macam ni kan, faham tak? Tua lah. You guna tu. So ada lubang-lubang kan, isn't it? So you tuangkan, isn't it? So bila you siram, kadang-kadang you siram juga bunga yang you tak ingin siramkan. So that will happen. That will happen. But the government must try to reduce that. That will happen. Okay. So you cannot be perfect because your definition of kaya dan tak kaya changing. It's very hard to define, isn't it? So it's called a leaky bucket. So when you siram, you akan terkena bunga-bunga yang tak nak siram. Ayo main belai teruk. boleh kan? So tapi you kena reduce that. That is the most important thing, and that is what I think the government need to think about. Okay, 10-20% yang kaya dapat, okay, bukan 100%. Saya siram je bunga. Yeah, I think it's not going to be easy. Yeah, but anyway. So, Dr. Nong, just 2 questions here. Kita cakap pasal ada yang mengatakan kewujudan jaringan perlindungan sosial yang menyeluruh mungkin mengakibatkan pengurangan insentif untuk seseorang itu bekerja.
itu betul? Apa pandangan doktor tentang itu? Dan satu lagi soalan saya adalah pekerja sektor yang tidak formal, adakah kita menggalakkan buat caruman secara sukarela sebab negara seperti Singapura dan sebagainya telah menjadikan perlindungan sosial sebagai mandatory kan? Jadi apa pendapat Dr. Nong tentang dua isu ini? I think tackle the question to the other way around. So actually yang jadi satu tak resmi yang gaji hari kerja dengan syarikat tu pun tak apa nak resmi, tapi dia buat duit kan. That one is actually, that's why kita kena ada satu kaedah yang yang memaksa dia untuk menjadi sebahagian daripada database lembaga hasil ataupun database custom. Dan bila dia jadi macam tu, dan pekerja dia akan jadi pekerja. Dan kita ada undang-undang buruh yang telah menyatakan dengan jelas kalau satu orang tu ditarifkan sebagai pekerja, apakah hak dia dari segi cuti, dari segi caruman, dari segi keselamatan EPF dia, sokso dia, accident ke. Jadi taklah jadi macam pekerja gig yang sekarang ni dianggap oleh Grab ke Foodpanda ke sebagai kontraktor je. Dia bukan pekerja. Jadi dia tak ada perlindungan di bawah akta undang-undang buruh. Jadi kita kena formalisekan benda tu. Dan saya tak tengok lagi perincian dengan Suruhanjaya gig ni kan, yang baru diumumkan. Dan mungkin salah satu daripada caranya ialah untuk memperluaskan si sokso melindungi pekerja di tempat bekerja kan. Kalau accident ke, kalau cedera ke. Nombor dua, EPF memberi jaminan dari segi masa tua dia untuk bila dia dah tak ada kerja. Jadi kedua-dua perlindungan sosial ini sepatutnya meliputi semua orang. Siapa yang duduk dalam bilik ni kerja dengan government, okeylah. Buat sakit ke apa benda, boleh pergi government punya hospital. Tapi orang yang tak kerja, dia kena ada sokso dengan EPF. Itu dari segi memperluaskan kepada sektor yang hitam dan memperluaskan kepada sektor yang tak formal seperti gig yang kata tadi. Itu yang tu satu. First question lupa. Adakah pengurangan insentif untuk bekerja tu? No, tak. Actually tak. Tak kan? Tak. Tapi ada yang orang dapat kadang-kadang gitu. dulu di serantau ni, masa orang tua-tua dulu lah, macam Lee Kuan Yew, Mahathir Mohamad, 40 tahun dulu, there was this belief that nilai orang Asia, kita tak bagi duit, kerajaan tak bagi duit dekat rakyat. Masa di negara lain ada social welfare system. Social welfare system di negara lain, dia bagi duit, kerajaan bagi duit. Kalau you tak ada kerja sementara you nak dilatih, kerajaan bagi duit. Kalau you ibu yang ada anak yang ni, kita bagi duit. Kalau ada. Tapi falsafah di sebelah Asia ni dulu, kita tak bagi duit. Sebab kita kata, macam mana kerajaan bagi duit ke orang? Dia akan menyebabkan dia tu jadi malas, tak kerja kan? Tapi tak, orang macam di Scandinavian countries, dia punya manfaat social lagi generous. Dia bagi you tak payah kerja pun tak apa. You tak kerja pun tak apa. Di Norway, di Sweden, you tak kerja pun tak apa. You duduk tu, you ambil duit. Tapi adakah Sweden, Norway, Denmark merupakan negara yang tak produktif, tak berdaya saing? Orang semua duduk lengkang, tidur. So actually, kita kena ubah sikit lah. Bahawasanya, kadang-kadang orang terlalu di error lah, isu error tadi. Kalau kita bagi kupon kat ibu untuk beli susu, kita tak lagi dia pergi jual kupon tu kan. Yang tu mampu happy kat dia nak jual kan. Dia tak bagi makan anak dia, tapi kita bagi kat dia untuk beli susu. Memang ada orang akan jual kupon tu
Tapi tak semua orang jual kupon tu. Jadi tak buat apa kita tak buat benda tu just because ada 5%, 10% yang buat kerja tu. Jadi saya sangat tak setuju bahawa walaupun dalam bentuk tunai ataupun bentuk bukan tunai pun, bantuan sosial itu menyebabkan orang jadi malas. Jadi saya tak setuju. Saya pun tak setuju tu. Can Yeah, I add sure, one thing? please, yeah. Just a short one. Dr. Nung mentioned about Lee Kuan Yew, Dr. Mahathir, right? I'm not saying right or wrong, but those days the thinking was in Asia, kalau you tak berjaya, dua sebab. You tak rajin ataupun you bodoh. Betul kan? Right. Kalau you tak berjaya, you bodoh ataupun tak rajin. But it's not betul. Sebab kalau saya ada mak bapak yang sakit, saya duduk dalam kampung tak ada internet, tak sama dengan duduk di PJ kan semua. So social assistance is to bagi sama rata. Peluang. Bukan result, tapi peluang yang sama rata. Okay, bukan result yang sama, bukan semua dapat 100 markah, tapi semua dapat peluang yang sama. So that is social assistance. So that's what I'm trying to say. Just on your point, what about the peranan sektor swasta for menyediakan perlindungan sosial? Adakah macam mana kita nak integrasi swasta dengan kerajaan? Is there a way for that? Sure. So I think the swasta has a role to play. Okay, the swasta of course have the role to play, right? But we should start with the larger companies, yang companies yang lebih berbilion-bilion ringgit, high profit margin, and so on. Okay, so I think that one of the things I was talking to somebody is kalau SME, a lot perusahaan kecil dan sederhana, right? Dia gaji untuk pekerja semua kecil-kecil, tapi dia bos duduk banglo dapat kereta Mercedes dan semua, right? So kalau bos duduk di banglo kerja Mercedes dan semua, so you should not bagi subsidi or assistance to them so much. Okay? Bila saya bekerja di US, saya kerja saya kerja selepas graduation di SME, small one. So business was down. My boss, dia pergi mortgage dia rumah dia untuk bayar gaji. You know what I mean? Dia bagi gaji sebab dia mortgage house dia. So that is how we should assess the role of companies, because I think they can play a role to support the social assistance. But I think the government should have a carrot and stick approach to that. I think tadi yang mana itu sektor ketiga, I think one of the things yang jelas masa PKP semua ni, masa banjir Disember 2021, actually sektor ketiga, sektor NGO, sektor bukan kerajaan dan bukan bermotifkan keuntungan. They can do a lot. I think we need to grow kerajaan macam ni, private sector macam ni, tapi sektor ketiga, badan-badan amal, badan sukarela dan sebagainya. So that's why we working with Treasury. Dari segi insentif cukai kepada dia kena ada lah. Dan kita dapat lihat masa kita jaga kita, all these things, actually masyarakat boleh do something and do it well. Yeah, I think completely. Sebab saya rasa ada juga orang fikir kenapa pula NGO takkan kerajaan tak bagi. Kadang-kadang mindset tu kena tukar jugalah. Itu agak kita kan, mindset ni memang masalah sikit lah, memang ambil masa yang lama. Jadi just one question each sebelum kita mungkin ada buka soalan, kalau ada soalan daripada from the floor, one or two. May one last question from me. Kita ada sebut Dr. Nong pasal generasi kita menua kan. Kita warga emas, definisi dia 65 ke atas warga emas. Dan dia meningkat daripada 7.3% 2022, dulu 7% 2021, dan kita menuju ke aging population.
Are we actually ready for that? Oh, Yang soal pencen tu kan, pencen kerajaan lah. Jadi sebab okay, I can say the number lah. Actually kalau semua orang dah masuk skim pencen lah kan. Jadi orang yang dah pencen tapi duduk lagi dengan orang yang dah kerja duduk kerja tapi dah masuk skim pencen, duduk kerja lagi dan lepas ni akan pencen, lepas tu dia nak mati. Lepas tu sebab skim pencen kita very generous, bila dia mati suami dia pun, dulu isteri dah dapat lah, ni suami pun dapat. Apa sampai dia mati. Kalau kita campur semua tu, liability pencen yang kena ada lah ni untuk bayar orang yang dah pencen sampai dia mati, dengan orang yang duduk kerja sampai dia mati pencen, dengan syarat tak ada orang baru masuk lagi, dekat 800 bilion. Boleh try, tapi kalau tambah lagi jadi ada masalah lah. Sebab tu yang ada cadangan supaya yang baru, yang duk ada semua fine. Untuk melindungi kelangsungan skim pencen yang ada sekarang, kita kena pastikan bahawa yang baru masuk dalam EPF lah. Itu satu cadangan yang dah disebut. Sebabnya EPF sendiri pun actually dah jadi tak berkesan sebab EPF berkadaran dengan gaji kan. Jadi orang yang gaji tinggi dia bayar apa is it 9 plus 11 or 11 plus 12 EPF 12 plus 9 21% setiap bulan, tapi berdasarkan pada gaji. So actually itu satu dari segi pension. Dari segi tour ni we have a problem. Satu time bomb dia is pension lah. Pension is a big time bomb. We need to manage this time bomb untuk melindungi orang yang duduk dalam skim dah. Kalau nak pastikan orang yang duduk dalam skim ada pension dia, kita kena uruskan cara yang benda ni tak meletup. Tapi dari segi dia macam dalam demografik dia ada macam apa yang macam ulang sawah, dia telan kambing kan, dia ada apa, dia ada benjol tu. Benjol tu dulu dalam 10 tahun dulu benjol ulang sawah tu duk ada dekat orang yang pergi sekolah umur 7 tahun 18 tahun. Sekarang benjol tu dia dah pergi kat apa, orang yang, that's why Dr. Rafi dah cakap tadi, dia pergi pada orang yang tua. So benjol tu dia akan pergi pada tua, jadi tinggal yang sikit ni nak kena kerja untuk nak biayai yang tak kerja. I think we will have a problem. Satu is actually sistem kesihatan ni. Number two, I have a personal confession. I have a 94-year-old father. Actually nak jaga ni is yalah, kita anak kita kena jagalah kan. Tapi sistem sokongan nak jaga orang tua ni, kita tak ada banyak sangat sistem sokongan. Satu. Nombor dua, kita tak sampai lagi tahap selain daripada nurses and so, kita tak menjadikan social work, carer ni sebagai satu bidang, satu profession kan. So kita kena bersiap sedia untuk macam mana nak jaga orang tua-tua dengan secara yang ni. Satu lagi, the pressure on system hospital ni I don't know lah, because it will come macam saya pun personally I cakap, kalau nak mati ni, kalau kena sekali mati okey kan. Kalau masuk hospital 3-4 kali jenuh lah nak mati macam tu. Tapi kalau mati straight, so duk fikir kan, kalau exercise ke tak mau exercise, kalau mati macam tu kan mati lambat kan. But tapi this is a big problem, dan kita tak bersedia langsung untuk berdepan dengan benjol population tu pergi ke tour. I don't know what you want to say, but I am very worried about this is one time bomb. Yeah, Mr. Kira, Atomic bomb. Yeah, it's a atomic bomb.
No, actually now it's good tau. Mungkin yang manage patient kita senang sebab orang tu ada GL dan sebagainya. You imagine masa depan tak ada pencen. Macam mana kita nak manage kerja patient? I don't know. I have no idea. So actually yeah, that's another long story lah. So yes, GL, guarantee letter, sorry. Itu bahasa hospital. So PERSADA ada guarantee letter. But now we are dealing also, Kiran, Mr. Kiran, unhealthy population. And bila dia jadi tua, dia sakit macam-macam. Lepas tu kalau tak ada pencen, nak kena beli ubat dan sebagainya. Semua mengganggu, betul lah? Are we actually, we are not ready lah, I'm sure. But what are your thoughts on that? So, 10 years ago, 10 tahun dulu, saya membentang satu paper atau government about the raging society. They said, okay, good to know, lepas tu tak buat apa-apa. Okay? So it's going to be a time bomb, atomic bomb and so on, whatever, nuclear bomb, whatever, Hiroshima. Okay, so if you look into other countries from France or Singapore, especially Singapore, right? Every year, slowly, they're increasing the retirement age. Okay? And then they have the re-employment age. Dia tak paksa you to kerja kalau you dah retire, tapi kalau you nak kerja, you boleh kerja. Okay, so company tak boleh discriminate. Okay, kalau you nak kerja, you boleh kerja, company tak boleh discriminate. Kalau you tak nak kerja, tak kerja. So I think that is an option we have to do. Now, why do many countries want orang to bekerja? Bapa I tak bekerja, mak I bekerja, 85 years old. Mentally and physically, mak I lebih kuat. Okay? Kalau naik kapal terbang pun, bapa I jalan macam ni, mak I cepat. Sebab dia bekerja. So many countries are trying to make them kerja lebih sebab you're active. Bila you're active mentally and physically, you have a healthy lifestyle, the burden, cost, because it's economics, all this is duit. Less burden on hospitals, medical facilities and so on. So my suggestion is, but dulu mereka kata kalau orang tak pension, orang muda tak ada kerja. Tak betul. Itu is actually what they call it, mitos. It's a mitos, right? It's wrong. Okay. So 2 atomic bomb in Malaysia, I think. Number 1 is orang tua. Number 2 is dependency on gig workers. Dia 200,000 orang bekerja dekat platform gig workers. And that is a time bomb also. That is a big time bomb. Kalau one of the gig workers companies, kalau lah macam ada kamera tu, macam lah Grab ke Foodpanda ke Lingkup, habis. Okay. Okay. So why I say it's a time bomb? Okay. Dulu sebab saya tua, kalau you ada dispatch driver, you tahu apa dispatch driver? Tahu ah? Kan macam Grab driver lah, right? So you start dulu hantar barang-barang form, lepas tu office manager kata okay, you boleh buat satu check ke, you boleh beli ke. Kalau you bagus dispatch driver, you boleh jadi office boy. Faham tak? Kalau you bagus office boy, you boleh jadi office administration. Faham tak? So ada connectivity. You start dispatch driver macam Foodpanda, lepas tu you ada peluang untuk naik. Sekarang you jadi gig workers, sampai 10 tahun you buat yang sama saja. Betul kan? So it is an atomic bomb. Okay, so there are 2 atomic bombs in Malaysia. One is the utang and so on. Number 2 is the aging society, and one is the over dependency of these gig workers. Satu sebab harga angka pengangguran kita yang kurang 4% or whatever is because of 200,000 people working in that kind of
jobs. That is one of the reasons. Sebelum saya menyimpulkan forum ni, ada apa-apa soalan tak daripada semua dengar dengan letih dah? You dah letih Aduh. Tak ada Tak ada, letih lah. Okey, so jadi saya sebelum saya ada soalan? Sila. Yes. Sorry tak nampak. Okay, terima kasih. Nama saya Zakaria bin Amnan daripada Pejabat Pengarah STM. Cuma saya nak tanya soalan kepada ahli panel. Kalau dulu kita dikenali sebagai harimau Asia, dan sekarang ni kalau kita tengok kepesatan ekonomi bagi negara Thailand dan juga Myanmar lebih baik daripada kita lah kalau sekarang ni. Cuma boleh ke kalau bagi sedikit gambaran kenapa negara-negara tersebut boleh lebih maju berbanding negara Malaysia sekarang ni lah. Dr. Nunsari, silakan. Terima kasih. I'm going to say something yang actually this is my, you see saya kalau kita fikir balik kita kena fikir 200 tahun dulu lah. Jadi, ekonomi moden Melaya dulu was actually rubber and it was tin. The reason Mak Saleh semua ni main dulu, mereka nak ambil tin dengan ambil rubber. Tin dengan rubber dia ada sifat yang dari segi economic production dia, hubungan antara modal dengan manusia is very different. Maknanya modal yang sikit menggunakan buruh yang ramai, untung tu pergi kepada pemodal. Sebab tu struktur ekonomi kita sekarang sampai sekarang masih lagi panggu pendapatan yang pergi kepada upah is only 30% lebih. Sebab kita masih lagi mewarisi struktur ekonomi yang macam tu. Maknanya sebab tu kita dulu tanam getah, lah ni sawit. Apa beza dia? Mak Saleh semua dah tak ada, tukar tokek je. Tapi struktur dia sama tak? Struktur dia modal campur tanah yang besar, orang yang ramai, bayar gaji murah. Untung pergi kat siapa? Pergi ke modal. So we have to change that. Tahun 74 to be exact, kita jumpa minyak. Tu on top of yang kolonialnya, kita jumpa minyak. Minyak is milik kerajaan. Minyak is also modal yang besar yang macam melombong kan, korek dan dapat. Tapi minyak sebab dia beza dengan biji, sebab minyak modal dia tinggi dan kemahiran orang yang korek minyak tu tinggi. Jadi gaji orang kerja Petronas dengan kerja Shell tinggilah banding dengan orang kerja lombong biji dulu. So engine yang ketiga, komoditi minyak. Yang ketiga ialah tahun 70 ke atas, FDI, multinationals masuk buat kilang, pembuatan. I grew up in Bailepas, so you know, I saw this thing first. So orang main daripada luar, modal dia, otak dia, teknologi dia, design dia, dia guna kita untuk pasang ni. So tiga engine ni ialah engine yang memacu ekonomi kita the last 40-50 years. Kita punya problem, kita tak ada benda baru. Lain pada tu, apa dia? Lah ni Vietnam is rancak pada kita sebab Vietnam buat yang kita buat 20 tahun dulu lah. Jadi mereka kata pergi kat Vietnam daripada main kat Malaysia. Jadi kita kena ada benda baru. Baru kita ada lain pada minyak manufacturing multinational dengan commodity. What is our new things? You know, baru ni I'm actually presenting tomorrow to the minister ni, Datuk Joe Plantation ni. Dia tengok, I can share it here. So macam getah kan, risda. Kita ada risda untuk smallholders. Getah. Dulu kita duk belajar, we are the largest producer of rubber. We are now number 9 in the world.
the only downstream getah yang kita buat is latex, glove. We import 100% of the latex to buat kita punya downstream. Because kita punya upstream getah buat scrub. Kita punya downstream yang buat glove ni semua tak pakai scrub tu. Dan scrub tu pun kita export bagi orang lain kaya sebab dia pun ambil scrub tu, dia pun buat tayar, dia jual balik kat kita. So actually, the challenge of Malaysia is actually we have to figure out what are the new things we can do. Kan? Dan balik pada soal yang tadi tu kan, we have to be competitive di luar. Because kalau kita jual sama kita, dia jadi macam dekat bulan puasa ni, dia jadi macam pasar Ramadan lah. Kita duduk satu taman semua ni, kan? Kita duduk satu taman, ada yang ada duit lebih sikit, ada yang ada duit kurang sikit. Tapi bulan puasa, hang jual kat aku jual kat hang. Jadi ekonomi dia dekat tu je lah, kan? Jadi kalau kita duduk taman ni, kita pergi jual kat Bukit Damansara ke, dekat apa? Dekat Kenny Hills ke, dekat ni, dan kita boleh perkenal harga bagus sikit lah. Tapi dia pun nak kena beli, dia nak yang quality lah, kan? So actually metaphor dia macam tu lah. We have to figure out something new. What is new? I think healthcare is actually a new thing. Healthcare is something yang Malaysia ada ni. So kita kena tengok bahagian servis lah. Nak buat benda-benda precise engineering ni. Sebab tu saya, to be honest, mereka duk cakap IR 4.0 lah, apa benda apa semua ni. Saya pun kata, Allah, ni semua cerita, pening kepala punya cerita. Pasal dia tak relevan kepada actual kita buat. So we have to figure out, adakah kita okey dalam pembuatan? Bahasa macam tak berapa nak okey. Adakah kita okey dalam pembuatan pemrosesan berdasarkan sumber? Boleh. Kita ada oleochemicals, kita ada petrochemicals, mungkin kita boleh pergi kat situ. Adakah kita okey dalam space ni, nak pergi angkasa, kepala otak apa semua ni? Apa, can we do programming? Can we do artificial programming? Boleh. We can teach our kids to do that. Why not? Boleh. So kita kena fikir services. I think somehow orang kat Malaysia ni kita macam tak apa. Orang marah saya pula. Macam kita ni ada sikit masalah. Macam orang yang pukul badan sendiri ni apa? There's a orang kata sexual term like. So sadist lah. You beat yourself. You like to beat yourself. Actually, you derive pleasure from beating yourself, kan? So actually, we are quite good in health services. Actually, we are very good in health services. You compare to my daughter. I think my daughter is a doctor because susah sangat kat Malaysia ni, duduk kerja kat UK. So actually, say what you want about the NHS. Actually, the NHS is crumbling. But still good system. But US is even worse healthcare system. So we have some advantage in some of the services. So we have to focus, to answer your question, unless we find new things, other than the things that we've been doing for the last 70 years, kita akan, orang kata, tapi dia tak macam tu lah. Dia macam orang kena kencing manis. Dia macam orang kencing manis lah. Dia tak kena stroke lah. Tapi that's why we have to find new things. Dan my last point is actually, sebab tu mengubah perspektif. Share one statistic. When I was a younger man in the 80s, the total trade, nilai ekspor dan import Malaysia, kalau campur dua, bahagi dengan KDNK, GDP, the size of our economy, it was more than 2 times. Maknanya, kerangka ekonomi pada ketika itu adalah very international. Dia maknanya, kita import 100% lebih, kita ekspor 100% lebih. Kita very international. Since then, sampai sekarang, the total trade as a percentage of GDP has come down to about 120%. So, ekonomi kita dah jadi lebih domestik. Dan bila ekonomi jadi domestik, persepsi kita, mindset kita, institusi kita pun jadi
domestik. So saya tak adalah kata nak global apa semua ni. Tapi kita kena perhati jugalah Indonesia, Thailand, Vietnam kan. Lah ni dulu we were number 2 largest economy in ASEAN. We are now number 6. So we have to change. Tapi nak cerita ke orang susah pasal kadang-kadang orang get excited by benda yang dia ni pakai baju apa ke, dia ni makan apa. We get excited about things like that. We're not getting excited about how to increase our competitiveness. Kan? So the conversation, the perspective, the mindset has to change. Kan? Dia try macam-macam dah. Mahathir try buat kereta lah, MSc lah, biotech lah. But tak ada hasil yang kita boleh export kepada Singapore, kepada Indonesia. I tell you, Indonesia, apa ni, short story lah. Indonesia punya action lah ni, I tell you. Dia akan jadi ekonomi yang antara 10 ekonomi yang terbesar dalam dunia lagi 20 tahun. Dia punya action, ada saya pergi satu lawatan ni, saya pun puji lah, dia kata dia punya station TV dia buat konten, buat semua buat dekat studio tu, dekat station tu. Jadi kita pun katalah, wah, hebatnya. And dia tahu saya orang Malaysia, dia boleh kata, dia orang muda-muda, dia kata, ini bapak di Kuala Lumpur tidak bisa ya. Mangkuk tu dia kutu aku depan-depan. But that shows the confidence kan. So we have to. Sekarang ni I think orang Malaysia ni, orang Melayu pun siapa semua orang, kita dah jadi macam terkendon sikit. Orang Penang kita jadi macam jadi kena and be more confident and believe in ourselves that we can do things and compete. Pasal lagi saya takut budak-budak muda. I think the result of the KRI sekali, I'm chairman of KRI. Actually, the press tak cover satu benda. The press kata, the kajian kata, masa depan satu orang yang keluar dari universiti sebenarnya bergantung kepada the first job dia ambil. Yes. The first job dia ambil akan menentukan trajectory career dia. Path dependency. Kalau dia start masuk dekat gig, dia akan pergi satu perjalanan yang ditentukan oleh titik permulaan dia. So we have to be very careful about that because I think I agree with Kiran actually that is one time bomb lah. But the point is we have to be more, tak apalah kita duduk taman bahagia ni, tapi kita kena fikir macam mana kita nak join kat geng-geng yang duduk dekat Bukit Tengku, kat Bukit Damansara kan, supaya siap tamah yang boleh bagi kat kita beli barang kita, dan dia tak payahlah atomic apa benda sophisticated apa juga dia nak beli, pasal dia ada kuasa beli yang tinggi pada kita jual. Dan Indonesia, the top 10% of Indonesia is more than the whole of Malaysia. The M40 of Singapore is richer than our T20. Kan? Singapore is 4 times richer than us on a per capita basis. Thailand, Bangkok is a much larger metropolitan area than Kuala Lumpur. Vietnam lah ni happening gila-gila. Ho Chi Minh dengan apa Hanoi happening gila-gila. I don't know if you've been there. Happening gila-gila. So tapi kita ni rasa orang Penang kata macam terkendon sikit. Lepas tu ambil pelpa banyak nak pukul badan negeri. Dan jawapan ringkas, silakan. Tak apa. Assalamualaikum, selamat petang. Saya Mas Rifah Zakaria daripada nursing. Saya ucapkan terima kasih kepada para panel. Dia daripada segi sektor kesihatan, saya melihat kepada kejurawatan sendiri. Okey, ekonomi kita tidak berapa elok, tetapi kita mengeluarkan produk-produk pelajar-pelajar daripada degree holder, U41, sedangkan kita tak boleh nak offer mereka dengan degree. Punya gaji lah, tangga gaji. So kebanyakan jurawat sekarang ni lari pergi ke Singapura. The nearest is Singapore. Yang jauh ialah Saudi dengan ni.
So dengan keadaan sekarang, kerajaan mengisytiharkan berkaitan dengan skim pension yang tidak diberi kepada mereka. Akan menjadi bertambah kronik lah ya, sektor kesihatan terutama di hospital. Saya rasa mungkin akan tutup lah hospital. Mungkin swasta tidak, sebab swasta dia akan memberikan gaji yang setanding dengan mereka, tapi di sektor awam ni. So apakah langkah-langkah kerajaan untuk mengelakkan benda ni berlaku dan apa kesan sosialnya kepada mereka pada masa akan datang? I'll let you answer, but I want to say something. Singapore just came out with a scheme that if you work, kalau you kerja lama di Singapura sebagai jururawat, setiap 5 tahun you dapat 20,000 Singapore dollars. You baca kan? So after 15 years you dapat 100,000 Singapore dollars. Kalau you dalam sistem, that's RM500,000. So saya ingat tak ada jururawat lagi di Johor, semua bagi Singapura. Nah, actually kita punya sistem macam fiskal tadi pun. Kita punya sistem 57 punya sistem. Jadi kita macam duit pembedaran kan. Duit pembedaran itu masalah nak buat ni. Bila kutip duit, semua masuk dalam satu akaun. Semua duit semua ni masuk dalam satu akaun. Lepas tu pergi berebut kat situ kan. Jadi bila pergi berebut kat situ, dia tengok siapa kuat, siapa cakap kuat lah. So jadi kalau kita kata no, duit you kutip kat sini, pergi kat sini kan, tak boleh. Sebab cara kita buat tu macam tu. So back to your question, skim perkhidmatan pun macam tu lah. Skim perkhidmatan sepatutnya si JPA kata aku JPA kan? Suruhanjaya Perkhidmatan Awam JPA kan? Dia ada skim dia. Semua orang ni semua bawah skim ni. Dan Suruhanjaya Polis kata dia apa jaga polis je. Dan Suruhanjaya apa nama ni askar punya cerita kan. So macam puan is actually under scheme JPA kan. Dan kita nak kata tengoklah supply and demand sikit kan. Tengoklah kan. Jadi kita lepas tak boleh kan. So macam universiti kita ada dua orang, seorang UKM dengan UPM. So, dia kata you tanya dia apa bukan saya lah. Gaji profesor dekat UKM, UPM dengan gaji profesor dekat U yang tak apa yang baru ni sama je. Sebab skim dia sama. Jadi kita nak kata yang ni UM, UKM, USM, UPM, UTM ni kita kata depa ni ke research university tua sikit kan. Kita bagi dia lain sikit kan. Tak boleh. Hak universiti baru buat Malaysia ni pun sama juga. Jadi actually kita punya sistem kalau dia kata kita berdasarkan kepada keperluan dan juga supply and demand kan. Tak boleh buat. Tak boleh buat sebab Suruhanjaya Perkhidmatan Awam kata yang mana yang duduk bawah aku JPA punya sama. Kan? Jadi kita kata then I think that's our problem macam duit tadi lah. Duit masuk dalam satu serupa macam kami tiga beradik bawa rumah buh dalam satu pot. Lepas tu ambil balik kan. Ambil balik tu tengok siapa kuat lah kot kan. Jadi macam itulah. Jadi I'm very appreciative maybe the solution tapi to be honest sebab perkhidmatan awam is so strong kan. They're so strong JPA. They won't allow for hak ni lain kan. So my only thing is that's why I said healthcare is satu area yang kita actually very good but we're not paying that much kan. So I'm from Penang. Sebab tu medical tourism in Penang is like 400 over 1,000 patient kan. So selain daripada hospital besar Pulau Pinang, there must be like 7 ke 8 private hospital including non-profit macam Lambu Hai tu non-profit kan. And then it's like and then kita boleh tengok kan actually orang tempatan dapat perkhidmatan apa tak mana kan. Tapi kalau dia menyelesaikan masalah gaji jururawat then to me jalan je lah kan. Yang soal pembekalan perkhidmatan that the government settle kan. Soal
gaji dan sebagainya. Kalau tak, let the industry pay lah. Kan? But your point about the potential of hollowing out of public services very real. Kan? Yeah. Tapi boleh mah. Okay, I mean, I think we've reached to the end. Maybe saya nak kesimpul, dah bangun dah. Okay, tak apa. Nak suruh bangun terus ya. Jadi just kesimpulan dekat sini, agak kesedih jugalah petang ni, macam-macam. Sedih ya? Tak ada sedih. Okay ya? Okay. Alright, I think a few things that I learned a lot today. I think I'm sure everybody did as well. Sistem fiskal negara kita ni suspend jugalah saya tengok tadi. And I think healthcare is getting so little. I think this needs to change. I think you are in the right position to advise. Diambil advice ke tidak tu different story. Perlindungan sosial secara menurut is very very important. Dan kita I think kita dengar atomic bomb tu banyak tadi ya. Jadi kita kena bersedia lah. Bersedia, yeah, memang it's true. It's atomic bomb is coming. I think kita kena bersedia. Dan I think I like the point that kita kena martabatkan NGO di negara ini sebagai sektor yang bukannya fikir pasal kerajaan dengan swasta saja, NGO sangat-sangat important. I think that's very very clear as well. And kita secara masyarakat Malaysia ni kena mengubah berbanyak sangat perspektif yang kita kena ubah lah, to be honest with you. Jadi untuk menutup sesi ini, saya ingin mengucapkan sebab ramai wanita, sekali lagi selamat Hari Wanita Sedunia yang jatuh pada 8 hari bulan Mac hari Khamis pula Jumaat. Saya ingat Wanita Sedunia punya hari ni sebab dia sama lebih kurang dengan Hari Buah Pinggang Sedunia. Sebab saya pakai buah pinggang semua, ya bagus. Semua jaga buah pinggang anda juga. Dan I think tema tahun ni lah Wanita di Julang Negara Gemilang is very important. Kita sebagai wanita, I think kita dah prove to, of course dia ada SDG 5.5, kita kena ada equality dan sebagainya. Tapi saya rasa kalau kita dengan lelaki diberi platform yang sama, kita boleh excel, betul tak? Kita tak payah nak paksa-paksa orang mengambil kita yang baik. Kita boleh excel dengan sendirinya. Cuma kemungkinan secara sosial, perlindungan sosial tu kita kena perlu pertolongan dari segala aspek. Dari penjagaan anak, daripada dan juga penjagaan ibu bapa, to be honest with you, and so many other things as well. Dan dengan itu saya sudahi forum petang ini. Terima kasih sekali lagi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan ucapan terima kasih. Mohon para panel untuk kekal berada di pentas. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada barisan panel dan moderator forum di atas perkongsian ilmu dan pengalaman sebentar tadi. Berikan satu tepukan penghormatan. Sebagai tanda penghargaan terima kasih, majlis dengan segala hormat menjemput yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Hanafi Harun Rashid, Pro-Naib Chancellor Kampus Kuala Lumpur untuk menyampaikan cenderamata. Dipersilakan. Dipersilakan Dr. Rafidah Abdullah. Dipersilakan Encik Kiranjit Singh. Dipersilakan Dr. Nungsari Ahmad Radi. Majlis merakamkan ucapan terima kasih. Hadirin yang dimuliakan, berakhir sudah forum Persada Kampus Kuala Lumpur Memperkasa Jaringan Perlindungan Sosial Mendepani Cabaran Masa Depan.
Majlis sekali lagi merakamkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat dalam menjayakan majlis pada petang ini, terutamanya kepada tetamu undangan khas yang sudi berkongsi ilmu. InsyaAllah berjumpa lagi di lain masa menerusi majlis ilmu yang akan datang. Menutup tirai acara, majlis mempersilakan semua jemputan ke sesi fotografi dan seterusnya menikmati jamuan. Sekian sahaja. Salam hormat. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.